ni. Kang Selik dia tak licin, dia panas, dia tak terbuka. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Cahaya di Atas Tau. Okay, hari ini kita CDT nak review spek bukan kaleng-kaleng. Okay, jadi kita tanya kita punya tim CDT komen. Okey, Abang Idola. Spek apa ini bang? Ini Oboho. Oboho eh? Nomor dia keras tangan, kita kasi talus standard balik. Oh, dia nak standard balik? Nak nampak pakai. Nak nampak standard lah? Nak bagi anak perempuan dia pakai. Oh, nak bagi anak perempuan dia. Jadi spek blok sekarang berapa? Spek blok dia nak pakai blok saya berapa tu? Blok standard, semua standard. Oh, semua standard lah? Okay. Asal dia racing. Oh, sebelum ni racing? Dia pergi motor ni teruk. Wah, nak buat balik lah. Oh, nak bagi anak perempuan dia naik lah? Jadi pergi sekolah tu. Pergi sekolah. Yelah. Kerensak baru sama cekak ni. Kerensak rosak. Oh, kerensak baru. Kerensak ni jahanam. Ya. Yeah. Oh, sebelum ni racing lah? Sebelum ni spek berapa bang? Kelarangan. Oh, nak pasang standard balik. Yalah. Tinggal 53. Oh, sebelum ni. Kerensa apa dia pakai bang? Standard. Dia buat blok ah. Sebab dia bidi tangan orang ni macam dah. Oh, betul. Boleh lagi. Carburetor wheel dia tukar juga tu standard. Carburetor tak tukar. Tak, carburetor dia pakai balik. Oh, elok lagi kan. Elok lagi. Satu lagi. Oh, ni bang-bang nama dia bang. Ya. Kelas tangan bosku. Tukar standard balik. Sebab perempuan yang nak bawa lepas ni. Bukan lelaki dah. Standard lah ni. Pakai balik, jimat. Buang susah mau cari. Yelah, betul, duit susah cari. Alah-alah repair kita jimat. Yang mana boleh pakai, kita pakai. Ya. Abang taluk semua letak mana YouTube? Ha? Taluk letak YouTube. Letak YouTube dengan Facebook? Oh. Abang kan suka layan Facebook. Cakap 185. Oh. Dia kira. Kan ada YouTube Sang Pendahaka, dia ajar kira CC. Kira CC tu. Tak reti kira gitu. Yalah. 185 nampak. Mesti kalau naik airway 200. Apa airway tak tahulah ya sudah. Ya, tapi ini offer ni. Rasa 18 rezek dapat saya. Dapat 18 rezek okey dah. Atas setting lah. Tengok-tengok. Ya. Dapat ikut belakang Daniel dulu kira. Hai. Kita dulu lagi. Okey bang, kunci dia pakai tu untuk apa bang? Ada. Yang ni. Ini untuk okey. Sekarang dia standard kita selalu buang ini. Okey, bagi dia tekak laju sikit, ringan sikit. Okey, sekarang kita kalau tambah pakai ini, dia ini kekal dia ni, dia punya bulung ni jadi. Jadi longgar, tapi
nampak dia longgar macam nampak. Oh, dia longgar. Ah, kita taruh dia free sikit dia kalau bunyi. Ini ini untuk tenang compression dia. Tapi kita itu suruh buang, dia pergi timing sini suruh buang. Macam can racing kita suruh buang, macam can racing lah. Tapi dia lingan sikit lah. Dia tak lah masalah. Kita taruh balik ni untuk bagi tambah kasih bunyi kuat ke. Oh, tak nak bagi bunyi kuat lah. Dia tu balik tak ada, kita cari can taruh balik lah. Tolong dia sikit lah. Dia tu suruh ambil uang banyak ni. Dan kalau isi pun tak ada masalah, laju juga kalau enjin kita kuat kan. Kita tak mau dua kali kerja lah, kali tu lah. Yalah betul. Sebab owner perempuan, dia nak standard. Bagilah orang jaga. Belah bawah kat sekolah. Barang ada sikit-sikit. Banyak dah. Kita cari wang sikit lah kat sini lah. Biasa abang program lah? Biasa abang program? Kalau tengok kedai lah. Kita kerja kedai-kedai lain. Ada kita taruh gam, ada kita taruh. Macam kat setiap kertasnya pakai gam selik. Abang selik? Gam selik dia tak licin. Dia panas, dia tak terbuka. Dia panas gam, dia tak buka selik? Kalau pakai gam biasa itu. Gam yang warna kelabu? Kelabu, silikon itu. Takut dia panas, dia boleh buka kat selik. Mana kita pakai ni selik ni? Kalau pakai gam ni dia. Gam ketah boleh bang. Projek apa lagi ni bang? Apa hal ya? Rock jam? Ni tang kering. Standard lah, macam blok besar tu. Standard. Ni 57. Lebih besar. Orang tua tu. Ya, masuk ladang. Dan besi punya, kita pakai gam ni. Kalau besi pakai gam tu. High temperature. Tengok lah gam dia. Okay guys, kalau untuk heat, pakai gam ni. High temperature, RTV silicon. Gasket maker. Ini gam kereta ni. Gam kereta. Ini kalau kering, betul-betul kering, meklas ni. Kerah ni, jadi ke? Ya. Ini gam kalau ada taluk kasket, takut balu nak ikat, dia boleh pecah kasket, dia licin. Kita letak belakang, depan tak payah? Belak juga. Kalau isi juga? Lepas belakang. Kita isi tu kat belak? Kita untuk review buat sekali lah, jangan dua kali capu. Betul-betul? Balang solar setting setiap sekali buat. Licin lah. Bahagian belakang kita sapu kat gasket. Bahagian depan kita sapu dekat itulah kat hit. Lebih kemas lah. Lebih kemas sama bucung niat. Betul. Pahit lama, balang lama takut dia ada lubang-lubang. Kita pun tak tahu dia bucu tak bucu. Nanti kita tak tahu gam dia bucu. Kita kena jauh dulu kali kerja. Ya betul. Buang masa tu. Gam pun tak payah tak lumayan. Nipi ke tak lalu. Jangan serupa kosong gigi, lalu bagi gigi banyak. Ya, banyak mazir. Bukan mazir, nanti dia masuk enjin susah. Ya, betul. Dia kalau masuk head, kena bar ni, bar betul lah. Bar tu 4-slow. Kalau 2-slow head, tak apa, piston. 4-slow. Ada bar. Tangan jangan takut kotor. Pakai jali je, jangan takut kotor. Jangan ini macam porno. Bazir. Bukan bazir, masuk dalam blok masuk bar. Ya. Rosak bahan ni.
Dulu dia, dulu zaman dulu, logo dia lain, ada satu Apache. Oh, ada logo Apache? Logo Apache. Tapi sekarang di zaman, tahun baru dia logo lain. Ada logo Apache. Satu Apache. Depan tak payah bawa gasket mahal? Depan tu jarang bocor. Oh, ni kena taruh juga. Kena taruh juga. Bukan hit baru, hit lama. Yelah. Ini kita pun tak boleh taruh kebay atau nanti je. Yelah, betul. Dia di panah dia cari macam kaca. Panah dia macam kaca. Dia kelas terus. Dia kering. Dia kena panah dia kering terus. Dia kena panah dia kering terus. Ya. Holy. Breng Ducati macam. Pin lah Haji tu. Pakai Haji ke sini. Kalau dia sini.